بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الآن أنا في مسجد قباء، مسجد أسس على التقوى. الحمد لله. Sekarang UTK dan juga staff-staff kita berada di Masjid Quba, iaitu masjid yang mula-mula dibina oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Macam mana kita tengok suasana hujah-hujah Baitullah kita, yang mana kita boleh mai semayah di sini, kerana Nabi ada sebut dalam sebuah hadis, satu semayah di Masjid Quba sama dengan satu kali umrah. Lalu tu setiap kali kita wari hujah di sini, kita wari hujah sentiasanya mari ziarah di kawasan-kawasan Masjid Quba. Macam mana di sana adalah Baitul Izzik, ada Masjid Banu Anif iaitu Masjid Musabbeh. Pada sini adalah Masjid Quba iaitu Masjid Usis Ala Taqwa. Hari ini ramai penapung-penapung jumaah-jumaah daripada seluruh dunia yang dapat mari semaya dua rakaat di sini. Oleh kerana itu, alhamdulillah, satu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mai sampai di sini, Nabi lah yang letak tapak asah yang pertama di sini, iaitu belum Nabi nak letak masjid di Masjid Nabi. Nabi letak tapak yang mula-mula di Masjid Nabi, Masjid Quba ini. Lalu itu Nabi mai letak tapak pertama, Nabi lah orang letak tapak. Yang kedua, Nabi suruh Sayyidina Abu Bakar letak tapak. Yang ketiga, suruh Sayyidina Umar letak tapak. Dan di sini juga, di telaga Nabi ini jugalah, Nabi royak, wahai Umar, wahai Abu Bakar, ubashiruka bil jannah, wahai wahai Abu Bakar, kamu adalah ahli syurga. Mari Umar duduk tepi kiri Nabi. Nabi pun kata lagi, wahai Sayyidina Umar, ubashiruka bil jannah, kamu juga aku beri berita gembira kerana kamu ni ahli syurga. Dan Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, sama juga yang Nabi kata. Dan juga ini adalah lagu yang mana kita boleh menyaksi bahawasanya lagu yang duduk di sebelah alik tepi Masjid Quba, lagu ni lah lagu tempat cincin Nabi, nak lagu tempat cincin yang Nabi buat khotel Muhammad Rasulullah jatuh dari lagu ni semasa Khalifah Sayyidina Uthman ibn Affan. Dan sehingga siapa hari kiamat yang tak akan jumpa cincin khotel ini. Oleh kerana tu, insyaAllah mudah-mudahan muslimin muslimah yang duduk menonton sama dalam video UTK, channel UTK kita, saya sendiri sentiasa berdoa, Allahumma razukna ziyaratal haramaini syarifain, Allahumma razukna ziyaratal masjidil aqsa di Filastin, Allahumma razukna ziyaratal masjid Quba, masjid usisa ala taqwa, Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami, murah rezeki kami semua, ya Allah. Mudah-mudahan kami boleh mari jejak di bumi Harai, dua tanah Harai. Kami boleh jejak di bumi Filastin. Dan kami boleh semayah di Masjid Quba, iaitu Masjid Usisa ala Taqwa. Masjid yang mana Nabi bina mula-mula, dan kelebihannya yang mana Nabi sebut katanya, satu semayah di sini sama dengan pahala umrah. InsyaAllah mudah-mudahan kita boleh jadi tetamu Tuhan Duyufur Rahman sama-sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.